Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and good morning. Hi guys, can you Thank hear my you. voice? Yes. Yes. Ah, saya punya guys. Boleh, so, boleh. My students can hear my voice. Yo, Waalaikumsalam Syafiq. Boleh? Saya punya guys tak mula lagi ke kelas tadi? Tak mula dulu. Aiman Raiz, you can open your camera. Okay, welcome, Salah Irfan. Alright, so for today, we will continue. Okay, kita kena cepat sikit lah because we are behind. Okay, we are going to look at 2-3 for chapter 4. Alright. Okay, so let's look at our question. Okay, waalaikumsalam. Alright. When you the rest. You're very good. Thank you for joining me. So guys, are you guys prepared with your books tutorial? We will focus on tutorial 3. Okay? Prepare dengan pen merah, highlight dan sebagainya. Okay, can you see my screen? Aiman Raiz, saya dengar atau tidak suara madam? Dengar. Aiman Raiz? Dengar madam. Aiman Raiz, dengar ataupun tidak? Dengar madam. Dengar. Okay. So we will continue. Okay. Semua dah ready dah dengan buku tutorial. Dah buat belum tutorial 3? Aiman dah buat belum tutorial 3? Chapter 4. Dah buat. Dah. Okay. Alright, so kita akan sambung. Okay. So boleh nampak screen saya ni. Linear programming, okay. So kita akan mula with our tutorial 3. Okay, what will be your focus for today? Okay, apa focus awak for today? Alright. Our learning objective is for you to identify the variables from the problem statement. Okay, apa variable yang awak akan keluarkan daripada you punya soalan. You punya X, apa you punya Y. Okay. Next, number 2. Determine the objective function of the problem. Okay, objective function ini yang sangat penting. Okay, you punya objective function sebab dia akan menentukan at the end, bila you dah cari the coordinate A, B, C, D, kita akan masukkan dalam kita punya objective function. Okay, usually objective function kita ada hint dekat soalan. Okay, biasanya you akan jumpa dekat soalan, dia suruh cari minimum, maximum cost. So, our objective function adalah kita punya cost. Right? Contoh. Saya dah bagi contoh sahaja. Okay, next one. Formulate the system of linear inequalities. Yang ni dia punya kita punya syarat lah. Ataupun kita punya condition. Syarat-syarat yang dia dah explain dalam kita punya sentence. Jadi you kena keluarkan sebagai system of linear inequalities. Dia boleh jadi ada satu. Dia boleh ada dua. 3, 4 dan seterusnya. Depends lah. Depends apa yang diletakkan di dalam sentence. Okay. And next one, you want to compute the optimal value of an objective function using the vertices of a feasible region. Okay. So yang ni kita akan cari coordinates. Okay. You akan cari coordinates A, B, C, D contoh. Okay. So you akan masukkan dekat you punya cost, apa ni, objective function tadi.
right, you akan masukkan dia punya XY value tadi, coordinate. Okay. So kat sini, step 4 tak ada masalah. Senang. Masalah awak adalah you nak mula kepada you punya soalan. Daripada paragraph tu, how you understand the questions, how you analyze and take out the information from the question. Okay. So that's what we are going to do for today. Okay. So let's go for our tutorial 3. Okay guys, are you on track? Boleh? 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 Okay, kita sambung. Let's look at this question number 1. Okay, dalam chapter 4 ni, dia tak ada cara lain, Aiman. Tak ada cara lain melainkan awak kena baca one by one you punya sentence, you punya soalan. Okay, so kita baca dulu you punya soalan. Mesti baca satu persatu. So kat sinilah guna you punya highlight. Okay. A farmer has a choice of two types of cattle feed, type A and type B. Okay. A kilogram. Okay, kita cerita pasal type A. A kilogram of type A costs RM11. Masih lagi type A, 20 units of protein and 30 units of carbohydrate. Maksudnya bagi type A tu kita ada beberapa information. Kita ada RM11, kita ada 20 unit protein dan kita ada 30 unit carbohydrate. Okay, itu type A. Ini tugas awak lah untuk bezakan information ni under apa. This information is what. Okay, next we go for type B. Type B we have cost. Okay. Type B kita ada kos berapa? RM15, 20 protein, 45 units carbohydrate. Okay, let's go to the next sentence. To keep the herd healthy. Okay, to keep the herd healthy, kita ada apa? They must resist at least 200 units of protein. Okay guys, bila you nampak sahaja perkataan at least, apa simbol dia? Sekurang-kurangnya. Lebih besar ke lebih kecil? Bila you ada nampak perkataan at least ni. Ni dah ada hint dah. Dah kat situ sebenarnya you ada you punya persamaan inequalities. At least. Apa simbol kita kelas? Apa simbol kita? Lebih besar dan sama dengan bila you nampak perkataan at least, sekurang-kurangnya. Maksudnya nilai dia paling kecil mesti 200 dan ke atas. Okay. Next one you ada 300 units. Masih guna at least. So bermana? Carbohydrate. Okay. Carbohydrate tadi. Kita ada cerita kan carbohydrate tadi. Mari nak contoh dengan pengkala apa pula ni. Cuma ni. You ada protein. Ini protein. Okay. This is protein. Protein. Ini syarat untuk protein. Maksudnya dekat situ sebenarnya kita dah boleh keluarkan satu persamaan. Contoh eh, mari keluarkan terus. Nak bagi awak terus. Daripada persamaan you boleh nampak dah. Untuk protein tadi ni. Yang protein tadi. You akan ada apa? Tak apa, sekejap lagi kita buat lah. Okay. What is the cheapest way? Ini soalan dia. What is the cheapest way of feeding the herd? Okay, you nampak perkataan sahaja cheapest ni. Okay, ini soalan dia. So, bermakna you punya objective function adalah apa kelas? Mereka tak dengar suara ni. Ada ke tidak sebenarnya ni? Bersuara eh? Alright, lebih besar. Very good. Lebih besar dan sama dengan eh. Ifan, mesti lebih besar dan sama dengan. At least bermakna nilai kita including. Okay. So, you punya objective function kat sini adalah you punya cost. Okay. The cheapest way. Cheapest way ni adalah berkaitan dengan duit. So, you tengok dalam sentence awak apa yang berkaitan dengan duit? Which one? Cost. So, that's mean you punya objective function adalah you punya cost CXY equal to 11X okay, plus 5Y. Okay, at the beginning of question kita tahu kita cerita pasal type A dengan type B. So I mind kita akan identify X sebagai type A, Y sebagai type B. Okay,
Boleh. Okey, daripada soalan ni, sebenarnya kita boleh masukkan maklumat soalan. Okey, sekarang ni saya tolong awak, kita akan buat slow hari ni untuk go through for each sentence untuk awak tahu macam mana kita nak keluarkan maklumat daripada soalan kepada kita punya persamaan. Okay, for the next question, kita tak akan go through sedetail ni. No, ini sahaja. Okay, so kalau you awak tengok kat sini, kita boleh keluarkan dekat table. You ada X. Okay, kita kena define dulu eh. Sebab dekat soalan, dia tak ada bagi tahu pun X itu apa, Y itu apa. So, it is compulsory for you to define first. Tak boleh nak terus kata X, Y. Tak boleh. Okay, tak boleh. Kena buat macam ni. Let's X, B, type A. Simple sahaja asalkan ada. Y, B, type B. Okay. So, sekarang ni kita nak keluarkan maklumat dalam bentuk table. Okay. So, you ada X and Y. Okay, type A and type B. Dan kita faham daripada kita punya sentence tadi, you tahu dia ada beberapa jenis yang kita akan bahagikan. Okay. So, kita tengok apa yang kita boleh keluarkan. Ini sebenarnya cara mudah untuk awak keluarkan maklumat daripada soalan. Okay. So, kita ada type A. What do we have? Kita ada apa tadi? Protein kan? Yang pertama yang ada maklumat protein. Okay. Kalau boleh keluarkan dalam bentuk table, kita akan keluarkan bentuk table. Okay, type A tadi ada berapa protein? 20 unit, 30 unit. Okay, 20, 30. Next, after protein, what do you have? Carbohydrate. Okay. So, masukkan carbohydrate. How much the carbohydrate? For type A, we have 30 and 45. Segala info, numbering, nilai yang dia bagi, kita masukkan dalam table. Sebab itu yang memudahkan awak bila you nak buat persamaan. Tak payahlah nak baca sentence banyak kali. Okay. Next, kita ada cost. Cost kita berapa tadi? 11 dengan 15. Okay, 11 and 15. Right. So, this is our table. Right, this is our table. Sunyi ni, jelas ke? Boleh faham so far? Bila tak dengar lagi suara ni. Hello? Hello, madam. Pak Kira dengar suara madam? Kira okay. At least 200 units of protein. So tadi dia kata jumlah untuk protein kan. So kita letaklah at least 200 ni bawah ni. Apa dia? Okay, next carbohydrate kita tahu at least 360. Okay, so kenapa Maida nak buat table tadi? Yeah. Takkah? Why? Yes, kenapa? Siapa yang panggil saya tadi? Ada yang panggil saya tadi? Chong, any problem? Okay, daripada you punya paragraph tadi. Okay, this is you punya paragraph. Kita tukar kepada bentuk table. Okay, table ni dah memudahkan awak. Okay, that. Yes, kenapa? Suara apa tu? Madam. What is the sound? Madam. Hmm? Okay. Madam. Let's continue guys. Okay, daripada paragraph, tukar kepada table. Kepada table awak. Ya, yeah, kenapa? Madam tanya daripada tadi lagi. Why? Yang protein Y tu 20. Siapa yang panggil saya? Saya. Protein Y tu 20. Ya, kenapa? Speak up. Just speak up. Apa dia? Protein Y tu 20. Protein 20.
Ha, awak boleh terus je. Tak payah panggil madam-madam-madam. Tak, cakap je madam protein 20. Okay. Alright. So, daripada table tu, kita boleh keluarkan maklumat. Okay, benda pertama yang awak kena keluarkan. Okay. You must have this one. You punya objective function. Okay. Alright. Tadi madam kata apa tadi masa madam intro this part. You punya objective function, you tengok dekat soalan dia. Okay, soalan dia yang warna kuning kat sini. What is the cheapest way? Bermakna kita punya objective function kita adalah melibatkan RM. Okay, so RM yang melibatkan data awak dekat soalan ni adalah you punya cost. So, you punya objective function, alright, adalah this one. Okay, next, you mesti ada you punya system of inequalities. Alright, system inequalities adalah you punya persamaan-persamaan ataupun syarat-syarat yang ada dalam you punya paragraf soalan. Okay, so apa yang kita ada? Kita ada apa? Awak ada apa kelas? Nampak tak yang ni? Mereka nak kalah apa ni? This one. Yeah. You punya protein. Okay. Sorry lah, comok ke apakah sekarang you nampak tak apa. Okay, you punya protein kat sini. Dia adalah 12x plus 20y, 20x plus 20y greater equal to 200. So, you dapat satu persamaan. Okay, this one persamaan satu. Next, persamaan dua. You have another one. This one. Okay, yang ni ke bawah. So, persamaan, our second equation is, sorry, our second inequalities. 30x plus 45y greater equal to 360. Okay. So, next. Ada lagi. Okay, yang ni compulsory. Okay, siapa tak buat, dihilang markah lah. X awak adalah melibatkan bilangan. Y awak adalah melibatkan bilangan. Okay, in linear programming, we will always have this x greater equal to 0, y greater equal to 0. Okay, dua ni dapat satu markah. Mesti ada. Siapa yang tak ada, dia akan hilang markah dia. Okay, so sekarang saya dah go through. Macam mana cara untuk awak baca soalan, macam mana you analyze, keluarkan table. Okay, kalau malas memang tak dapat. Kalau tak rajin baca memang tak akan dapat jawab. Alright, so kena rajin lah. So sekarang ni, kita tengok solution kawan awak buat. Okay, alright. So let's look at, kalau ada kawan yang silap, betul kan? Okay, very good. So, okay, mesti ada lag. Alright. Ini adalah persamaan satu, persamaan dua. Ni you punya objective function. Right? Okay, very good. So, baru dapat lengkap markah kat situ. And then, dia akan buat ikut persamaan. Okay? Tadi yang warna purple tadi ni. This one. Okay. So, kat sini, bila you nak, kita ingat, kita nak sekarang ni tujuan kita nak lukis the linear. Linear ni. Linear graph ni. Jadi, you kena jadikan dia sebagai satu persamaan. Okay? So kita just carilah you punya pintasan, X, Y dan sebagainya. Okay. 150, 126. Okay, the answer is correct, right? Apa answer dia? 150, 126, 132. Alright. So that's how you do for your number one. Persamaan number satu. Next, persamaan number dua. Okay. This is your inequalities. Make it as equation. So, cari dia punya pintasan X, Y dan sebagainya. Okay. Yang ni memang tak ada cara. Awak yang kena buat. Bukan orang lain. You yang kena buat sendiri. Okay. So, this is point A. This is point B. And then point C. Mana jalan kira ni? Point C macam mana awak dapat? Dekat graf. Huh?
How do you get point C? No, cannot. Tak boleh tak boleh ambil pada graf. Mana point C? Okay. Ini adalah koordinat. Okay, point B. Mana point B, Hani? Point B awak intersection kan? Haa, intersection. Betul tak? Yeah. Alright. You punya point B adalah intersection. Jadi you kena buat Y1 sama dengan Y2. Okay, cuba tengok kat sini eh. Kalau you lukis graf. Ni adalah titik persilangan. Alright. You punya intersection point. Alright. So bila intersection point, kita tak boleh terus ambil value koordinat daripada graf. Tak boleh eh. You mesti ambil daripada Y1 sama dengan Y2. Mesti equalkan persamaan. Ataupun you nak guna simultaneous equation pun tak ada masalah. Maksudnya kita mesti melibatkan kedua-dua persamaan. Okay, betul tak Hani this one? Betul-betul. Am I right? Ini yeah. Kan cara awak buat kan? Untuk you dapatkan titik persilangan tersebut. Okay, titik persilangan mesti melibatkan tu. Okay, so maksudnya kat sini. Okay, maksudnya kat sini apa yang awak kena buat sebenarnya, bila you cari koordinat kan, you cari koordinat, you lukis dulu you punya graf. Okay, bila you lukis Y1 dengan Y2, kita akan nampak kita akan shaded region kita. Okay. Alright, kedua-dua region kita tadi adalah greater or equal. Okay, greater or equal. This. So sekarang jom kita tanda greater or equal. Greater or equal bermakna area kita apa. Okay, dalam kelas malam saya dah cakap. Selain daripada okay, you punya graf, you akan define dua benda. Yang pertama adalah dia sama ada dia solid ataupun dotted line. Yang kedua adalah dia punya region sama ada upper ataupun lower. So sekarang ni dua-dua graf kita adalah solid. Sebab dua-dua graf kita adalah greater or equal. Okay, so apa? Kita tengok. Ini untuk graf yang pertama. Dan satu lagi ni, ini untuk graf yang satu lagi. Okay. So which one? Region yang melibatkan apa? So yang paling jauh adalah seperti yang kawan awak tik lah. Okay. Ni kena eh. Yang ni. Selagi you ada, you kena tarik sampai habis. Okay. Ni yang especially yang ni. Boleh ni betulkan kat sini. Alright. This one kena habis. Okay. Lagi dekat graf awak. Jadi bila you nak loret tu tak payah nak loret kecil-kecil halus-halus. Tak payah. Buat besar-besar macam ni pun tak ada masalah. Jadi area yang terlibat adalah this area. Okay. Jadi kita melibatkan this area baru you nampak okay you punya point ada tiga. Okay. You punya koordinat yang terlibat adalah tiga. Dua dekat satu pintasan X, satu pintasan Y dan satu lagi persilangan. Barulah you cari persilangan. Itu cara dia. Bukan maksudnya you kena cari semua point dulu baru you boleh lukis. Tak. Okay, tak semestinya. Yang you kena cari point tu adalah point untuk graf tersebut. Macam mana awak nak lukis graf yang pertama, macam mana you nak lukis graf kedua and then you lukis, kita shaded, baru kita tengok. Okay, point mana yang terlibat. So disebabkan B adalah persilangan, baru kita cari persilangan. Okay, certain condition kita tak ada persilangan. Alright, so sekarang ni kita pergi balik kepada kita punya soalan. Dia tanya the cheapest way. Okay, the cheapest way bermakna kita nak minimum. Okay, you masukkan and then you akan ambil nilai yang paling rendah. Paling sedikit. Okay, so you dapat 1, 2, 6. Okay. Conclusion, this is compulsory. Dia bukan you buat dekat table, you dapat nilai, you tick kat tepi salah. Mesti ada the value of X, what is the value of Y and then what is the objective function. Sebenarnya kita nak nilai X, Y dan Z. Okay. Kita nak semua tu. Alright, very good, Hani. So kita tengok Najihah punya solution. Mereka olah satu saja secara detail. Kita tengok saja takut ada. Alright, very good. Nampak? Nah, you baca satu persatu, you akan highlight. Okay. Okay.
Okay, ha, so nampak you punya sistem linear inequalities, you punya inequalities kat situ. Lepas tu cari untuk graf 1, graf 2. Okay, ha, lepas tu kalau ada yang confused kan, ha, macam dia cakap, you boleh lukis graf dulu. Bila you lukis graf, you akan nampak dia bersilang. And then we continue. Okay, yang lain sama saja. Cuma Madam nak betulkan yang ini ya. Yang ini terlibat ya. Selagi kertas graf awak ada ruang, you tarik sampai habis. Sebab tu Madam kata tak payah nak tak payah nak buat garis-garis nipis-nipis. Buat tebal-tebal macam ni pun tak apa. Dan satu lagi, I mind, mesti label arc. Sekadar shape tak tulis arc, salah. Sebab kita cerita pasal region. Okay. This one. Ni X kena ada, Y kena ada, Z kena ada. Okay, that is question number one. Guys, anything to ask? Any question? So far so good? Good. Ada soalan? Aiman dah lukis graf? Aiman Rais? Sudah, madam. Chong, jelas Chong? Hani? Jelas, madam. Okay, so far so good, nah? Okay, so let's continue with the next question. Sebab you yang kata, Mary chapter 4 ni susah lah, soalannya panjang. So, kita nak tengok. Sebenarnya soalan tak susah pun. Kena rajin baca sahaja, okay? Aiman Rais, are you here with me? Okay, so yang ni kita baca dulu and then kita go through solution kawan awak. Alright? We have one by one. A patient in a hospital is required to have at least 84 units. Okay, so kat sini bila you dah nampak at least kan. Jadi terus buatlah simbol dia. Walaupun kita tak tahu pun apa dia tu. No. Kita tak tahu pun. Okay. Draw A. N. Ini pun at least juga ni. Draw B. So kita ada draw A and draw B. Okay, let's say. Kalau Mary nak bahagikan terus, Mary terus highlight ikut color. Okay, drug B. Each day. Assume that an overdosage of either drug is harmless. Okay. Each gram of substance M contains 10 units of drug A and 8 units of drug B. Okay. And each gram of substance N. Okay, ha. Ni sekarang ni kita ada substance N. Then kita ada another substance which is substance M. Tu kita tak tahu lagi mana satu X, mana satu Y. Jadi you just keep reading sampai habis dulu. 2 units of drug A and units of drug B. Now, suppose both B, M and N contains undesirable drug C. 3 units per gram in M and 1 unit per gram in N. Okay, so kalau you nak mengadap, kita nak mengadap ayat dia, kalau kita tak keluarkan ayat dia, memang awak takkan. Okay, sekarang ni baca soalan sampai habis sebab saya tak tahu lagi objective function saya apa. Okay, how many grams of each substance M and N should be mixed to meet minimum daily requirement at the same time minimize the intake of drug C? Okay. How many units of the undesirable drug C will be in mixture? Okay. Alright, so kita tengok macam mana kawan awak keluarkan maklumat daripada soalan. Okay, so kalau awak
Hello, madam. Madam. Oh, madam. Medium lag. Substance M. Nak tinggal aku mau. Makan dulu guys. Ni koko pie. Sedap gila. Allah.
Sampai mana tadi? Ha, guys? Okay, Hani. Hani, can you hear my voice? Yes, yes. Sampai mana tadi? Ah, internet problem tadi. Sampai nombor 2 kan? Hani, boleh dengar suara madam? Boleh, madam. Madam, boleh. Yes, Hani. Sampai mana tadi? Video start tadi? Dekat nombor 2. Soalan 2 ke? Soalan 2. Hani? Okay. Ya. Yeah. Saya mula apa ni. Sampai mana tadi? Tutup dua. Soalan dua tak itu langsung kan tadi? Soalan dua tu baru nak start. Ya, yeah, Hani. Soalan dua tadi baru nak start. Okay. Soalan dua. Soalan dua sampai habis ataupun tidak? Sampai mana? Sampai mana? Mila nak tahu. Mila tak perasan tak? Sebab saya pakai satu screen saja. You guys pun senyap. Jadi tak tahu. Nah, daripada soalan ni, you jangan confuse antara drug A dengan drug B dengan drug C. Okay, kita dekat setiap ayat tu you dah tahu dah. Lepas tu, okay, kalau kita tengok kat sini, you ada A, you ada B, you ada C, you ada M, you ada N. Okay, so tak perlu nak confuse dari segi, okay, C ni kita adalah kita punya objective function. Kenapa? Sebab dia ada perkataan minimize. Minimize dekat sini, jadi membawakan dia sebagai objective function. Okay, and then M dekat soalan dia kata apa? M dia ada A dengan B. N pun dia ada A dengan B. Jadi of course M dengan N kita adalah kita punya X dengan Y. Itu cara awak untuk keluarkan maklumat. Okay, so you have to keluarkan maklumat kepada table. Okay, saya ulang balik soalan ni secara cepat. Okay, sebab saya tadi saya tak tahu pun sampai mana saya start saya punya internet. So masukkan dekat table ni. Drug C adalah kita punya objective function. This is our OF. Okay, objective function. Sebab kita ada perkataan minimize tadi. Minimize drug C. Okay, so that is our objective function. Okay, so masukkan info. So you dapatkan you punya system of inequalities. You ada 1, 2, 3 here. Cari pintasan X, pintasan Y. And then you lukis graph. Okay, cuma kat sini. Apa yang saya nak tegur. You punya B, koordinat B tadi, Madam awak ambil daripada graf terus. You tak kira pun persilangan. That is wrong. Tak dapat markah kat situ. You mesti tunjuk you punya calculation dulu. Baru check dengan graf. Betul ataupun tidak. Then, please betulkan you punya shaded dekat sini. Each one of you. Okay, next week, I will, nanti masuk kelas, Madam akan check you punya buku. Apa yang saya dah highlight dekat video, saya tak nak ada delay. Right, each one of you. A2, A3 as well. Okay. So tengok apa yang saya betulkan dekat situ. And then kita tengok another set of answers. Okay. B tu mesti buat jawapan eh. B ni sebab soalan memang tanya. So B kita buat jawapan. Okay, dari segi shade pun sama. Dia bermasalah. Tengok yang warna merah yang saya tanda tu. Awak mesti tanda sampai habis. Okay. Ni alang-alang garis-garis je lah. Selagi you ada ruang. Okay, yang penting adalah sebenarnya dekat part C you. Sebab kalau awak tak buat bermakna you ingat you define that one is not the area. Sedangkan our R region is include. Okay, include with the area. And next one adalah you mesti labelkan you punya point. Mana satu point A, mana satu point B, mana satu point C. Yes, yes. Uh,
time nak tunjuk jawapan eh. Okey, tak apa, tak apa. Terkeluar daripada studio tak ada masalah. Yang penting you dengar. Yang penting you fokus. Aiman, yang penting tak lari eh. Jangan lari. Okey, mesti labelkan A, B dan C. Okey, very good. Okey, next. Alright, let's look at question 3. Honey, can you see the screen with me? Wait, boleh, madam. I need someone to speak out. Barulah saya tahu you guys okay ke tidak. Okay, let's look at this question. Okay, we have a firm product, manufactures two product. Okay, two product. Adakah dia product A, X dengan Y? Okay, so kita tengok. Each product, Ya, Hani. Boleh, boleh, boleh tengok tu di screen. Yes, kenapa? Jangan panggil saya apa tu diam. Saya tak tahu kau nak cakap apa. Yes. Can I proceed? Boleh mari teruskan? Yes. Kan? Yes. Hmm? Okay, kita baca ya. Tunggu kawan awak cakap, nampak juga ni. Each product must be proceed through two departments. Okay, kita ada dua product dan kita ada product A. Baru kita highlight product A, kita ada 2 hours Madam per unit in department 1 and 4 hours per unit in department 2. Okay, kita ada department 1 pula dah. Lepas tu kita ada department 2. Madam, okay, next kita ada product B. Product B required 3 hours per unit. Video tak nampak whiteboard. And 2 hours per unit in department 2. Okay, so kita nampak. Video tak nampak whiteboard. Tak share screen? Okay, dia dah lari dah tadi. Okay, jelas? Nampak? Nampak? Nampak dah? Nampak. Nampak tak? Nampak. Kalau yang ada kat komen, kalau boleh dengar yang line dia laju, yang boleh dengar saya bertanya boleh terus komen eh. Kawan awak yang masuk ni pun belum tentu line dia clear. Okay. Tapi dia nak masuk juga kan? Very good. Yes, boleh nampak tak? Nampak. Boleh nampak tak Hani? Fakira, Najiha? Nampak madam. Can you see the screen? Akmal ada Akmal. Where is Akmal? Hah? Nampak eh? Okay, Akmal. Okay, so kita continue. Okay, boleh, boleh. Boleh, alright. Ini yang saya nak dengar ni sebab saya takut saya tunjuk. Saya explain habis awak yang tak nampak. Okay, so saya sambung soalan ni. Okay, hari ni kita buat 4 soalan saja. Alright, so you nampak kat situ saya ada highlight kuning untuk produk A, highlight biru untuk produk B. Dan kita ada department 1, kita ada department 2. Tak faham lagi soalan ni pasal apa. So baca, keep on, baca dulu sampai habis. Alright, department 1 and 2 have respectively 60. Okay, nampak eh, dia ada 60 and 80 hours available for each week. So kat sini sebenarnya awak dah ada hint, dia adalah betul tak? Available. Available maknanya dia ada banyak tu je. Okay, dia ada banyak tu sahaja. Bermakna dia adalah lebih kecil sama dengan okay, maksimum lah, less or equal. Okay, daripada sini sebenarnya you dah ada info ni. Daripada satu sentence, you just sebenarnya you ada 2 info yang penting. Okay, next. Kita sambung lagi baca kita punya sentence. Okay, don't stop yet. Profit margins for two products are respectively RM3 and RM4 per unit. Okay, that is our profit. Okay, A. State the objective function and formulate the system of inequality satisfying the constraints. So, kat sini kita nak tengok you punya objective function dan you punya inequalities tersebut. Okay, sketch. Okay, sketch tak ada masalah. Soalan C. By using the corner point method, evaluate the number of each product should be produced
to maximize the profit. Okay, what is this? This is maximize profit. That means you punya objective function adalah you punya profit. Okay. So maksudnya bila kat sini you dah boleh tahu dah objective function awak. Okay, profit kita ada simbol eh. Kita ada simbol pi, which is kita punya 3x plus 4y. Alright, this is you punya objective function. Question A. Alright. Next adalah you punya system of inequalities. Alright. Saya kecilkan ya untuk bagi ruang untuk saya mengira. Systems of inequalities. First, guys, again, madam kata apa? Mesti keluarkan dalam bentuk table. Okay. So, kalau kat sini kan, awak nampak you ada product A. Okay. You ada product A. Product A, you ada department 1. You ada department 2. Alright. Department 1, department 2. You ada 2 hours. And 4 hours. And then you ada product B. Product B, department 1 and department 2. Okay, sekarang ni apa yang saya buat sebenarnya, saya baca satu persatu eh. Nak bagi awak rasa benda ni tak susah pun. Tapi kita kena baca satu persatu. So kita nampak product A, product B ni, awak boleh identify dia sebagai X dengan Y. Sebab dia yang konten utama kita. So first, mestilah let dulu. Let I be the product A, Y be product B. Okay. So continue dengan table. Saya akan buat table lah. Kalau awak rajin buat table, mudahlah untuk awak keluarkan dia punya inequalities. Okay, department 1, department 2. So what do you have here? You have 2. Okay, 3 and you have 4 and 2. And then kita ada apa? Kita ada profit. Okay, profit ni tak masuk dekat table pun tak apa sebab kita hanya nak persamaan, tapi tak ada masalah. Okay, jangan lupa kita ada 60 dengan 80 tadi. Okay, 60 and 80 available, less or equal, betul tak? Okay, itu baru you punya maklumat daripada table. So sekarang kita tengok jalan kira kawan. Okay, very good. Ini yang saya nak tengok. Okay, department 1. Okay, kawan awak dia tengok secara mendata, tak ada masalah. Asalkan dapat dia punya inequalities. Very good. Okay, jelas semua kat sini. Okay, tak susah pun. Senang saja. So sekarang ni tinggal untuk awak keluarkan maklumat awak. Okay. Yang ni kan mesti jelas eh. Pengiraan awak mesti bagi pemeriksa nampak baru you lukis. Okay. So you nampak titik C adalah persilangan. So find persilangan antara dua ni. Alright. So you dapat titik C. Okay. CDB. Okay. So you punya region adalah A, B, C, D. Okay, melibatkan A, B, C, D. Okay, kalau tadi kita punya persamaan lebih kecil kan? Okay, jom Madam tolong awak. So, kita tengok graf yang pertama. This is lebih kecil. Graf yang kedua, this is lebih kecil. So, mana region yang terlibat? Maksudnya region yang kita terima adalah seperti yang kawan awak dah loret. Okay, that's how you find the region. So, where is the conclusion? Is it here? Orang yang sama ke ni? Pasal apa? Okay, orang yang sama kan? Nampak pen colour lain. Okay, so you ada A, B, C, D. You ada 4 point kat sini. So you nak maximize kan? Kita ambil maximize. Mesti ada maklumat A. Maklumat X, maklumat Y dan maklumat Z. Mesti lengkap. All info baru dapat J1 markah kat sini. Sini pun ada markah juga. Okay, that's how you are going to do. Okay, next. Kita tengok secara cepat. Okay, very good. You ada kat sini. Ada table. Alright. Table ni akan memudahkan awak. Kalau you tak nak buat table boleh. Tapi adakah you mampu keluarkan maklumat dengan cepat? Dengan table sebenarnya dah jimat masa. Practice eh. Saya nak tengok table nanti. Okay,
Okay, you ada system and activities, you ada tiga dan you ada objective function awak kat sini. Okay, cari pentasan X, cari pentasan Y dan cari titik persilangan. Alright. Nah, nampak kat sini? Macam saya ajar awak tadi kan? Buat anak panah satu pun dah cukup dah sebenarnya. So, tengok mana yang terlibat pun dah enough sahaja. Okay. So, labelkan mana satu point dia, A, B, C, D. So, you dapat jawapan dia. Alright, very good. Okay, kalau macam ni lah awak jawab. Memang perform lah. You guys punya markah. Okay. Okay, so far so good class. Boleh? Yes, madam. Boleh class? Okay. Okay, last one. Last one, last question. Okay. A dietitian, okay, for tonight's night meal, two food items will be served at the meal. Okay, kita cerita pasal food, two food. Okay, so you ada food one and food two. So in the question, kita dah sediakan table. So jadi mudah untuk awak, untuk you draw, find the information as well. Okay, the dietitian is concerned about achieving the minimum daily requirement for two vitamins. Okay, table below summarize vitamin content per gram for each food. The minimum daily requirement for each, right? For each and cost gram of each food. If X and Y equals the number of gram of each food. Okay, so kita ada food 1, kita ada food 2, kita ada vitamin, kita ada cost. Okay, minimum daily requirement, of course kita punya simbol adalah lebih besar dan sama dengan. Okay, itu cara dia. Okay, objective function. What is objective function? Objective function kita tak tahu lagi. Madam kata apa, nak cari kat mana objective function? Look at the green one here. This one. So this is you punya objective function. Okay, that how you are going. Oh, sorry. Soalan kecil dengan screen awak. Okay. Objective function tak tahu kan? Tengok dekat soalan ni. Kalau you nampak maximize cost ke minimize maximum profit ke, that is you punya objective function. So, this one is you punya objective function. Okay, let's look at you punya solutions. Alright. Mesti define X dengan Y. Okay. This is you punya objective function, you punya system of inequalities. Alright, selesaikan untuk setiap graf. Okay, selesaikan untuk setiap graf, cari persilangan. Okay, sebenarnya bukan solution ni dulu mesti lukis graf dulu. Okay, mesti lukis graf dulu. Tapi mestilah awak penuhkan kertas awak kan. Okay, apa kesilapan dari segi shaded? Okay, kalau betul lah apa yang you lukis ni. Mana region dia ni? Mana satu region ni? Ni silap eh. Kalau dia adalah greater, this is two. Awak tak shade region awak ni? Ni kesilapan besar ni. Alright, you punya region adalah di sini. Sebab dua-dua kawasan, dua-dua line tu awak shade kecil. Jadi salah lah. Okay, mesti ada beza. Yang ni, yang awak tanda kecil-kecil ni, tu hanyalah untuk individu line, bukan region. Region ni mesti datang bersama shaded. Okay. Alright, so this is your answer untuk kawan seorang lagi. So, yes, very good. Objective function. Okay, fine. For each value. Ni pun sama. Okay, region betul, jangan lorek sikit. Yang ni Meda akan check Meda akan check. Next class, at class, waktu kelas, Meda akan check. So make sure you complete that one. Okay. So tengok you punya coordinate dan cari and then answer which one is minimum cost. Masukkan you punya X value, Y value and our Z value. Baru kita dapat jawapan. Okay, that's it. Alright, that is the intro for intro and detail for our chapter linear programming. Okay, sebenarnya secara content, okay guys, secara content dah habis dah. Alright, dia punya content dah habis dah.
semua soalan you dah boleh jawab. So tinggal just tinggal awak nak jawab ataupun tak nak. Awak nak rasa susah ke, awak nak rajin ke, you nak malas sikit-sikit ke, nak malas banyak ke, it's depend on you. Semua content kita dah ajar habis dah. Okay, actually kita dah finish dah sebenarnya chapter 4. Cuma soalan kita banyak lagi, nak buat ke tak nak, it depends on you. Okay, sebab yang akan jawab soalan UPS nanti, soalan tugasan tugasan nanti, PB nanti, okay, awak yang akan jawab. Alright. So far, any questions? Any question, guys? Ada masalah tak? Madam, saya tak tahu dari segi nak keluarkan maklumat. Okay, tak tahu nak keluarkan maklumat daripada paragraf. What did I say? Mesti tengok satu persatu ayat, keluarkan kepada table. Selagi you boleh keluarkan kepada table, keluarkan. Kalau tak boleh table pun, awak conteng-conteng. Like probability pun boleh. Okay, conteng anak panah tu. Apa yang berada dalam apa. Okay, so daripada situ sebenarnya kita dapat idea what is our linear inequalities. Okay, what is our x, what is our y. Then objective function, we look at the equation. Okay, we look at the equation. Kalau dia cerita pasal, you boleh cari hint word maximum ataupun minimum. Itulah kita punya objective function. Okay, function utama kita. Alright, so clear nah? Alright. Okay. Please be prepared you punya 2 to 4 and 2 to 5. Siapkan eh. For today, mesti buat 2 to 4 and 2 to 5. So tomorrow, we are going to learn 2 to 4 and 5. Kita akan settlekan soalan dan juga extra exercise. By next week, kita akan masuk dah chapter 5. Tak boleh nak lambat dah sebab kita dah delay dah sebenarnya. Kenapa delay? Sebab you guys tak siapkan buku. Okay, like I check during class, buku you guys tak complete. You guys even chapter 3 pun tak siap. So sekarang ni kita akan, you guys akan bersusah-susah lah sebab dah bersenang-senang sebelum. Okay, so jelas eh. Mesti siapkan for this week. This week tak ada eh, tak ada masa dah. Minggu ni siapkan tutup 4, tutup 5 dan extra exercise. So for the next class, saya hanya pilih soalan yang bermasalah sahaja. Okay, so kalau nak tahu soalan bermasalah tu yang mana, awak kena buat dulu. Okay, you buat dulu and list down at class punya list. Alright, that's it. So for today's video, video agak panjang. Tapi sebenarnya panjang-panjang pun sebab internet problem tadi. Dia lagging. Tapi kita hanya bincang 4 soalan saja. Saya dah tunjuk secara detail how you can answer well your linear programming. It is not hard, just be hardworking. Okay. Kalau malas, tak ada siapa pun boleh tolong. Okay. So, honey. Okay, honey. Alright, good, fine. Stay Akmal, okay, Raj Akmal. Okay, stay tune eh. Stay focus. Mana cuba balik, cuba jawab untuk tutorial seterusnya. Okay, Aiman. Next week saya akan check you punya buku. Tak ada lah. Kita dah, you punya buku tulis mesti lengkap. Okay, you punya buku tutorial mesti lengkap. Chapter 1, 2, 3 kalau ada yang masih tak lengkap, be careful. Okay, be very careful. Okay, so that's it. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you guys. And thank you, madam. Alright, bye. Assalamualaikum. Madam. Okay. Make a list. What you should do. What you have to do. Okay. Bye. Terima kasih kerana sudi melawat ke channel Madam Shakira Sanasi. Jangan lupa untuk tekan subscribe, like, comment and on notification. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Okay.